Okey, mula-mula kita buka web browser, lepas tu kita Google je H2R graphics. Lepas tu ada kat situ H2R graphics here to record. Lepas tu korang download je kat sini. Tengoklah version mana korang punya laptop. Okey, lepas dah download, korang install je H2R graphics ni. Okey, lepas korang dah install, korang akan dapat software macam ni. Simple je. Okey, lepas tu korang buka korang punya OBS. Okey, dekat H2R grafik ni ada dua cara untuk masukkan grafik dalam OBS, iaitu chroma key atau key fill. Yang saya akan ajar adalah menggunakan chroma key. Okey, first kita buat kat sini OBS. Saya letaklah satu contoh visual supaya korang nampak grafik yang ada dekat depan kita buat guna H2R. Okey, lepas tu dekat H2R grafik ni korang klik je chroma. Bila korang klik chroma tu, dia akan pop up satu windows yang color hijau. Ini dia. Hijau ni adalah background untuk chroma key. Okey, lepas tu jom kita try buat lower third. Okey, contoh sini saya letaklah apa-apa nama pun kita nak buat sebagai lower third. Bila kita klik je show, nampak tak dia akan keluar dekat background hijau tadi. Dekat bawah ni korang boleh tengoklah option dia untuk edit korang punya lower third tadi. Okey, nampak? Bila saya klik show, dia akan keluar di background hijau tadi. Okey, sekarang kita masukkan chroma key tadi ke dalam OBS. So saya buat je satu window capture. Lepas tu saya rename lah kat sini supaya senang kita nak kenal pasti apa yang kita dah masukkan dekat source. Lepas tu kita cari Windows H2R grafik tadi. Tu ada H2R grafik chroma. Lepas tu kita adjust grafik ni ataupun window tersebut untuk ikut kita punya canvas dekat OBS. Okey, kita adjust bagi ngam-ngam cun dekat OBS punya canvas. Okey, lepas tu bila saya klik show, nampak tak dia keluar dekat chroma key H2R dan automatik dia akan keluar juga di OBS Streamlab. Okey, selain lower third, dia ada juga macam-macam. Dia ada ticker, dia ada time, logo dan sebagainya. Okey, ni contoh ticker yang saya dah buat. Bila saya klik je show, nampak tak ticker tu akan keluar dekat bawah. Saya klik hide untuk hilangkan ticker tersebut. Okey, sekarang chroma H2R dekat OBS, kita perlu letak filter dan tambah filter chroma key supaya hijau tadi akan hilang dan dia jadi transparent. Okey, nampak hijau tadi dah hilang. Bila saya klik show, dia akan keluar tanpa background hijau tadi. Okey, dah jadi kita punya grafik. Okey, kat sini ada macam-macam. Kat sini ada time. So contoh time saya letak sini 10 second. Bila saya klik je show, nampak ada 10 minit punya time countdown. Kat sini you boleh adjust lah. Nak letak dekat belah mana, nak besar berapa besar. Okey, klik je hide untuk hilangkan grafik yang kita buat tadi. So boleh tengoklah ada logo, ada message, break, chat, image dan score. Score ni untuk buat macam perlawanan punya live. Kat sini saya letaklah contoh Malaysia lawan UAE. Lepas tu score 0-0. Saya klik je show, dia akan keluar dekat center. Saya klik je score, dia akan update dekat grafik yang kita buat tadi. Alright, itu saja macam mana nak menggunakan H2R grafik pada OBS. Terima kasih.